Assalamualaikum dan hai. Jadi untuk video kali ni kita nak buat gaming test dekat Realme X2 Pro. Okey, kita sedia tahu Realme X2 Pro ni dia ada Snapdragon 855 Plus. Jadi bila dia guna 855 Plus, jadi untuk setting grafik tu saya tak sure sangat berapa tinggi dia boleh pergi, tapi kita nak tengok adakah grafik dia dia ada frame drop ke macam mana kan. Haha. So untuk test kali ni kita akan cuba 4 game popular. Kalau tengok sini, PUBG Mobile, Mobile Legends, Call of Duty dan PES 2020. Untuk Honkai Impact 3 dan juga Fortnite saya mungkin akan cover, tapi saya tengok kalau ada masa saya akan cover lah. Okay, kita tengok dekat bahagian belakang dia minimal. Okay, saya dah buka case ni, so kita boleh tahulah berapa suhu dia nanti. So kita check suhu sekarang. Jadi sekitar 36 macam tu. Dekat sini sekitar 34, 35, 36. Dekat bahagian depan 37, 38. Okay, so kita akan mulakan game kita dengan PUBG Mobile, right? Okay, untuk gaming test kali ni kita nak buat gaming test yang quick saja, cepat saja. So saya akan gunakan grafik setting HDR frame rate extreme. So kita akan main quick match kat sini. Kita akan main satu game, kemudian kita akan tengok suhu dia. Jadi jom kita mula. So sekarang jom kita turun. Kita nak tengok grafik dia macam mana. So saya gunakan grafik paling tinggi. Kalau tengok tadi, okay, kita ulang sekali lagi. So grafik setting dia ialah HDR dan juga frame rate dia ialah extreme. So inilah setting paling tinggi tu boleh guna. Okay, kalau kita tengok bagi saya sekarang ni smooth. Okay, bagi kita turun dulu. Okay, sebaik anda turun dan boleh tengok grafik dia lancar, tak ada masalah, bukan biasa-biasa lah. Sebab dia ialah apa, sebuah peranti flagship. Jadi dia punya performance tu memang top lah, memang cun habis lah. Tambah-tambah Realme X2 Pro ni dijual dengan harga RM2399, yang mana bagi saya okey, agak berbaloi lagi. So apa yang lagi best kat sini lah, dia punya bunyi tau. Bunyi time anda tembak tu, bunyi time anda jalan, memang dia punya bunyi tu memang best. Sebab dia ada Dolby Atmos. Okey lah, tengok. Haha, tengok bunyi tembakan bang macam tu sekali je bunyi. Memang cantik, memang peh, memang padu lah bunyi dia, orang kata kan. So kenapa semuanya shotgun? Dan kalau anda perasan, bunyi dia tu macam datang dekat sini tau, pada tengah. So bunyi dia tu macam dia datang pada dekat sini dan juga dekat belah sini. So anda boleh dengar bunyi yang boleh katakan, kalau anda masuk dalam bilik kan, bunyi tu memang penuh bilik lah, orang kata macam tu lah cerita dia. Okay. Okey, tak lupa juga peranti ni dia ada 90Hz display tau. So untuk PUBG saya tak sure dia support ke tak, tapi kalau nak guna untuk penggunaan biasa tu, saya nampak dia punya smooth tu, oh, memang padu lah orang kata kan. Memang best lah nak guna. So kat sini saya dah test PUBG. So saya rasa macam tangan saya ni macam dah agak panas. Ya biasalah, kita guna grafik tinggi kan. So kita akan expect dia punya apa, suhu pun extreme lah. Grafik extreme, suhu extreme, normal lah. Okay, kalau anda pakai case yang diberikan, contoh case-case getah macam ni kan, anda mungkin tak rasa sangat lah, sebab dia tak apa, dia tak mengambil haba tu, menyerap haba tu ke getah tu. So kalau anda terus guna macam ni, body macam ni, disebabkan belakang dia pula ada kaca, so memang akan rasa cepat panas lah. So anda dengar bunyi dia, bunyi dia datang dari belakang ni tau. Memang sedap lah bunyi ada Dolby Atmos ni. Memang cun. Memang gempak nak tengok. Okay, mungkin anda nak tengok dia punya gyro kan. Okay, saya test gyro. Okay, macam mana? Macam mana? Smooth kan? Memang tak ada masalah. Memang tak ada sebarang masalah untuk bermain game kat sini. Mana dia? Suka-suka hati sekandak. Aduh, okey mati. Sebab tu yang saya kata, handphone ni dia tak mainkan peranan sangat, tapi dia merupakan satu device yang penting untuk dapatkan chicken dinner. Saya tak tahu dia guna X2 Pro ke apa kan, tapi dapat nombor 2 jadilah. Kita nak test grafik. So kita test suhu, right? So dekat bahagian depan kita ada suhu sekitar 41 40. Okey, dekat bahagian belakang kita ada sekitar 42, 38, 39, 38, 39, 44. Dekat mana 44? Dekat sini 41. Okey. So dekat bahagian kamera atas ni agak panas. So dekat 42 kat sini. Kat sini 43 pun ada. So dekat area sini lah dia akan lebih panas. 45 pun ada tu. Okay, so saya boleh cakap suhu dia sekitar 40 lah. Saya rasa lebih panas sebab dia belakang ada kaca kan. So
Kita dah habis main PUBG, so kita akan test game lain iaitu Mobile Legends Bang Bang. Welcome to Mobile Legends. So kita akan gunakan grafik paling tinggi dekat Realme X2 Pro ni dan main dia dalam masa, saya tak sure lah game ni, rasanya dalam 10 minit dia habis kot guys. Okay, sebab AI kan, come on lah. Okay, so kita akan main satu game je dan kita tengok dia punya suhu. Jadi saya akan cuba. Okay, satu benda yang saya tak cerita dalam video review saya ialah bila anda type, dia punya gegaran tu lain macam rasa dia tau. Okay, macam ni kan. Hai, hai, hai. Anda boleh rasa gegaran dia dekat bahagian sini kuat dan dekat sini pun anda boleh rasa kuat. Dia bukan getaran yang zip macam tu. Dia getaran yang pak. Susah nak cerita lah. Anda kena test sendiri. Anda pergilah kat mana-mana Realme punya kedai kan. So, boleh saya test pegang tak Realme X2 Pro dan cuba anda type. Memang best. Serius tak tipu. Kalau kita beli komputer ataupun laptop kan, kalau kita nak type yang sedap-sedap tu, kita beli mechanical punya apa keyboard. Tapi yang ini kalau nak type sedap, anda beli Realme X2 Pro. Memang saya boleh kata memang lain rasa dia daripada peranti-peranti lain. Ni nak abang kat hampa lah, betul kan. Kalau hampa beli phone kan, kat belakang ni macam hampa pegang kaca kan. Sebab yang ni dia ada Corning Gorilla Glass 5. So kalau hampa pegang macam ni, dia naked, dia panah kan, tahu tak? Haha, tu dia. So kalau hampa nak rasa selesa, hampa pakai lah casing kat dia. Macam ni casing yang mereka bagi ya, Realme bagi ni. Dia bagi free ya, hampa pakai ya, balun pi lah. Kalau tak ada casing, hampa pegang ni panah oi. Tu je lah petua kali ni. No, kalau hampa beli apa-apa lah, phone apa pun yang belakang dia ada kaca kan, so hampa pakai lah casing. Bukan apa, kalau jatuh pun tak ada lah, hancur kan. So dekat sini kalau anda swipe macam ni kan, so anda akan dapat satu UI. Haha, ini daripada Realme dah. Anda boleh tengok frame per second 60, anda boleh tengok GPU, CPU anda macam mana. Anda nak record screen pun boleh dekat sini. Tapi untuk satu ni, voice changer ni rasanya tak support game ni. So saya tak sure sangat lah macam mana nak aktifkan. Apa game dia support pun saya tak sure. So kita akan tunggulah update akan datang kukul lah Realme nak bagi tahu kan. So kita habiskan satu game ni dan kita tengok suhu dia. So meriah macam ni pun no lag, no hal, tak ada masalah. Realme X2 Pro kan dia ada chipset paling tinggi, Snapdragon 855 Plus untuk hujung tahun 2019 lah. So kita dah habis game Mobile Legends. So jom kita tengok suhu. Okay, dekat bagian depan. Okay, anda boleh tengok sekitar 39, 40. Kat sini 38 lah. Kat sini, sebab kat sini dia ada chipset. Okay, so anda boleh tengok sekitar 41 lah. Dia lock kat 41, kita ambil 41. So dekat bahagian atas ni kita boleh tengok sekitar, tak panas sangat kan. So 41.4, 40, 38, 39, 40, 39. Tak adalah panas sangat. Biasa-biasa je. Okay, so saya rasa chipset dia dekat sini lah. So saya harap anda tak letak tangan ke sini, sebab sedikit panas kat sini. Sini sejuk sikit. Okay, so sebab tu lah, mungkin sebab tu dia letak logo Realme kat sini lah, sebab nak beritahu dia punya chipset kat sini. So jangan letak tangan kat situ. Mungkin lah, tak tahulah designer dia macam mana. So kita akan beralih game. Kita akan main Call of Duty. Okay, untuk pengetahuan anda, saya dah cuba gaming test selama sejam. Okay, penurunan untuk game Mobile Legends ialah sekitar 14%. Kalau untuk PUBG tu sekitar 17%. Tapi untuk Call of Duty Mobile 24% dalam masa sejam. Memang bagi saya, dia punya penurunan untuk COD Mobile ni memang agak tinggi. Saya tak sure kenapa. Mungkin disebabkan grafik dia yang tinggi. Okay, grafik quality very high, frame rate ialah maksimum semua on. So kita nak tahu jugalah sebab apa battery drain dia terlalu banyak. Saya pun agak macam 24% kan, biar betul kan. So kita akan nak test grafik dia. Okay, untuk game lain macam Mobile Legend, PUBG, dia punya penurunan bateri tu boleh saya katakan baik lah. Tak adalah teruk sangat drain dia. So yang ini saya tak sure, mungkin tak optimize. So kita rewind balik apa grafik yang saya guna tadi. Okay, grafik setting kat sini very high dan juga frame rate ialah maximum. So jom kita test tembak-tembak. Okay, satu benda yang saya nak cakap sekali lagi lah, bunyi dia sangat sedap tau. Oh. So kita nak habis dah satu game. So jom kita settlekan dia. Hai, macam main dengan AI korang ni. Hai, tak mencabar langsung lah pula. So kita nak tengok suhu je. Sekejap. So dekat bagian depan, dekat bagian depan kita sekitar 40. Okay, tak panas mana pun. So dekat bagian belakang 39, dekat bagian sini. Okay, 40. So bagian sini mungkin ada chipset. Okay, sama je, 40 juga. So tak panas mana lah main apa COD Mobile kan. Alah, boleh lah main banyak game pun lepas ni.
So nak main COD Mobile tak ada masalah. So kita akan cuba PES. PES ni adalah satu game grafik tinggi yang mana kalau saya pernah main sebelum ni, memang sebuah peranti boleh capai tahap maksimum kepanasan dia. So kita nak test kat Realme X2 Pro lah macam mana. So jom kita nak tengok setting grafik kat sini Sat. Okay, video setting kita gunakan grafik setting high. Okay. Frame rate dia paling tinggi lah, 60 frame per second. So kita back dan kita start FIFA pula salah game. PES 2020. Sorry ya, PES. So kita dah start game kita PES 2020. So saya hilang arah jap. So jom. Kita main pas-pas dulu, relax dulu. Okay, macam tadi macam ada tersedak sikit grafik dia. So tak ada masalah. So hope. Wait, tak goal pula dah. So grafik dia alah, dia macam ada sikit-sikit tu, tak ada masalah sangatlah. Tapi overall memang smooth lah untuk anda main. Saya guna ni high setting, so tak ada masalah. Dia adalah sikit macam tersekat-sekat di skala tengok macam situ kan. Sebab grafik macam grafik tinggi. Saya tak shoot. Jangan ambil bola tu. Okay, jom kita dah habis satu game. So kita tengok suhu dia macam mana. So dekat bahagian depan kita 42. Okay, 42, 41. Okay, dekat bahagian belakang, jom tengok. So bahagian belakang suhu dia tak berapa panas sangat. Tapi anda rasa kat belakang ni panas lagi sebab dia kaca kan. Okay, 42. So sama yang macam kat depan, sekitar 42, 41 macam tu. Okay, nice. Grafik macam ni, ada suhu macam ni, memang nice. So kita dah habis kah? So kita try Honkai Impact kalau saya sempat. So kalau tengok daripada grafik, kita test 5 terus. Okay, kan senang. Apa ni, yang biasa-biasa ni tak best kan. Okay, so kita back, kita resume. Oh, memang smooth. Anda boleh tengok memang smooth. Tambah-tambah dia ada 90Hz. Tapi saya tak sure game ni dia support ke tak 90Hz. Licin. Oh, gila best. Oh, memang terbaik lah. Anda beli phone ni nak main game, masa rasa memang berbaloi habis lah. Tak ada masalah. Hope. Habis lah satu game. Biar betul. Tak best lah macam ni. Sekejap sangat. Okay, tak apa. Kita nak tengok suhu. So, dekat bahagian depan kita dapat suhu sekitar 41.8. Habis ke belum game ni? Okay, tak apalah. Kita test suhu sekejap. So, kita tengok habis ke belum. So dekat bahagian belakang sekitar 39, 40, 41. Okay, kita sambung balik. Okay, tak habis lagi rasanya. Jom. Lama tak main Honkai Impact, so dah lupa dah dia habis ke belum. Okay, so sebenarnya dia dah habis. So itulah dia kita punya suhu tadi untuk game Honkai Impact. So saya akan test Fortnite, tapi saya nak download dulu asset. So kita sambung sekejap lagi. Okay, kalau tengok kat setting ni, kita ada mobile frame rate, kita guna 30fps. Kita guna quality epic paling tinggi tu. So yang ini FPS zone kita on. So kita save dan kita main satu game. Okay, so kita nak tengok sejauh mana dia punya grafik tu cantik ke tidak. Saya dah setting saya punya brightness ke paling tinggi, dan sebabkan dia super AMOLED, memang cantik lah gambar dia. Memang terbaik habis. Anda tengok, memang cantik cenggini ha, cenggini. Untuk tahun 2020 kan, saya rasa lebih banyak peranti mid-range yang akan guna Super AMOLED. Sebab kalau tengok memang dia sebuah, dia macam orang kata satu benda masa depan lah untuk sebuah smartphone. So apa yang best kat phone ni lah, bila anda main dan anda boost kan, dia akan rasa getaran. Yang mana bagi saya dia punya getaran tu memang best. Anda dekat phone lain, anda rasa getaran yang pelik sikit. Yang ini lain sikit. Okay guys, kita dah nak mati ni. Okay, kita dah mati pun di tempat ketiga. Main gang semua, gang mati. Aduh, nak kena betul lah gang ni. So, kita akan teruskan dengan suhu Fortnite kita. So, kat bahagian depan kita sekitar 41, 42. Okay, lock dekat 42. So, dekat bahagian belakang kita ada suhu sekitar 39, 41. So, dekat sini 41, 41, 41. Boleh dikatakan 41 lah kan. Okey. Jadi apa pendapat anda tentang Realme X2 Pro? Adakah dia terlalu panas ataupun anda rasa alah 41 biasalah, kita main game kan, grafik pun tinggi kot, bukan grafik biasa-biasa. Jadi apa pendapat anda? Jangan lupa tinggalkan di ruangan komen. Jadi jangan lupa like, subscribe dan juga share. Terima kasih. Jumpa lagi.